Baiklah well, kita kembali lagi untuk meneruskan pertemuan kita dalam rancangan Raya Norma Baru yang kita bawakan pada Hari Raya pertama ini. Ha, mm -hmm. Sebagaimana yang kita sedia maklum, kita sedang bersiaran uh, secara talian atas talian uh, dengan Ustaz Hazizal Abdul Jamil yang kini berada di Oulu, Finland. Mm -hmm. uh, banyak dah pun kita bicarakan tadi, Yati. Ya, eh? ya yeah, daripada Ustaz kat rumah, empat mm -hmm. uh, 4 tahun uh, ikut masjid, kemudian dekat rumah sendiri. Pilih waktu. Macam mana Ustaz boleh pilih waktu? Macam mana Ustaz boleh pilih untuk tahun ini ikut Norway Ustaz? Ya Okey. Ha. Uh, um, sebenarnya saya sebelum bermula Ramadan saya kebingungan sedikit apabila masjid mengeluarkan jadual Ramadan hmm. tapi jadual tu saya tak faham masjid buat macam mana. Yeah. Um, dan pihak masjid bila ditanya mengatakan bahawa mereka menghasilkan jadual tu mengikut uh, European Fatwa Council punya pendapat jadi saya carilah fatwa-fatwa tu dalam bahasa Inggeris dalam bahasa Arab mm -hmm. tapi tak jumpa yang dimaksudkan mm -hmm. sehinggalah um, jiran saya seorang uh, warga Indonesia uh, oh. pelajar mm -hmm. uh, memperkenalkan kepada saya kalender uh, tersebut mm -hmm. uh, jadi bila saya semak jadual berkenaan dan lihat bagaimana metodologi yang dipakai oleh ulama-ulama uh, yang berada di Norway ni mereka menggabungkan latitude dan longitude antara Finland, uh, Norway juga dengan Mekah. So ada satu bentuk pengiraan yang berbeza. Hmm. Yang yang memberikan kefahaman kepada saya, ini adalah satu bentuk pengiraan yang yang lebih baik. Sebab kepala saya sentiasa fikir um yang puasa bukan hanya orang lelaki dewasa sehat mm -hmm. tetapi uh, wanita uh, bukan bukan orang sakit wanita bu, uh, bukan sahaja wanita yang mengandung malah yang biasa kan mm -hmm. dan orang tua bukan Alak -alak orang tua yang sakit aja. tapi orang tua yang mm -hmm. memang nak, nak kena berpuasa mm -hmm. dan paling penting sekali kita nak mendidik anak-anak kita mm -hmm. jadi sudahlah hidup sebagai kaum minoriti dekat sini mm -hmm. uh, kemudian yang keduanya bila cara berpuasa tu terlalu ekstrim hmm. um, dia me, sangat menyulitkan proses untuk kita nak mendidik anak-anak. Terutamanya bila jadual waktu tu uh, terlalu ekstrim um, kita berhadapan dengan masalah gangguan tidur. Gangguan hmm. tidur ni sangat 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 uh, besar hmm. dia punya implikasi dia ditambah dengan matahari yang tak tenggelam tenggelam hmm. ni. Kemudian je, ya. nak kena uh, nak kena bangun and then nak kena uh, solat tengah-tengah malam jadi banyak isu menyebabkan saya kuat dari segi desakan untuk mencari cara lain Jadi bila saya tengok jadual yang dihasilkan daripada Norway tu uh, Saya nampak ini adalah benda yang munasabah hmm. Cuma kalau tahun-tahun sebelum ni mungkin saya agak keberatan untuk ikut kerana kita terikat dengan masjid Maka hmm. saya sentiasa mengutamakan apa yang masjid pilih hmm. Kerana kita nak kesatuan, uh, berjemaah dekat masjid semua tu kan hmm. Namun oleh kerana tahun ini kita tidak terikat dengan masjid, masjid ditutup, maka saya memilih jadual tu atas dua faktor. Satu kerana metodologinya saya bersetuju, kemudian yang keduanya kerana dia menjadikan proses berpuasa anak-anak ni uh, bukan sahaja lancar tapi sihat uh, untuk untuk mereka. Itu dua faktor kenapa saya buat pilihan jadual tersebut.